Dengan tanpa sengaja dia mencipta sebuah industri yang bernilai 1.5 trilion US dollar dan pada masa yang sama dia dibenci oleh ramai orang. Pada tahun 1999, seorang remaja berusia 19 tahun mencipta sebuah aplikasi yang diberi nama Napster. Tujuannya cuma satu, ialah untuk menyelamatkan dunia dari terus membayar harga CD yang agak mahal pada ketika itu. Beliau ialah Sean Fanning. Napster ialah sebuah perisian yang membolehkan penggunanya berkongsi fail secara terus dan secara percuma di internet. Segalanya bermula dari satu idea di sebuah chat room IRC pada tahun 1998. Bagaimana kalau orang boleh berkongsi fail secara terus dari komputer mereka? Itulah soalan yang keluar daripada Sean Penning. Pada permulaannya, idea ini dianggap mustahil oleh rakan-rakannya. Tapi tidak sama sekali mematahkan semangat Sean. Beliau terus berusaha untuk membangunkan Napster sehinggakan Sean sanggup berhenti belajar di Boston University untuk fokus pada projeknya. Setelah beberapa bulan, dia di dihubungi oleh rakannya iaitu Sean Parker untuk bersama-sama dalam projek ni dan mereka telah berjaya mengumpul modal sebanyak 50,000 US dollar untuk membangunkan Napster dan pada Jun 1999 Napster dilancarkan. Khidmat yang ditawarkan oleh Napster sangat mudah. Tiada kos, Cari apa saja lagu dan download secara percuma. Sebelum wujudnya Napster, pengguna internet terpaksa mengharap fail MP3 dari web. Pada ketika itu, capaian internet sangat perlahan. Jadi untuk memuat turun satu fail MP3, ia mengambil masa beberapa jam. Dalam tempoh satu tahun, pengguna Napster melonjak hingga 20 juta pengguna. Dan pada waktu kemuncak, Napster pernah mencapai sehingga 50 juta pengguna. Oleh kerana Napster tidak menyimpan apa-apa fail kandungan hak cipta, Napster dianggap kebal dari undang-undang dan pada ketika itu, Napster dilihat sebagai sebuah perisian yang mampu menggugat industri muzik dan filem. Napster menerima banyak kecaman dari artis dan juga syarikat muzik. Kononnya sejak kewujudan Napster, jualan CD merosot. Napster menjadi sebuah tren diikuti oleh ramai pengguna internet terutamanya di kalangan pelajar universiti sehinggalah satu hari lagu demo band Metallica untuk kegunaan filem Mission Impossible yang masih belum dirilis dikongsi di Napster dan lagu-lagu ini dimainkan di stesen radio tanpa kebenaran Metallica Kumpulan Metallica menyaman Napster kerana mendakwa Napster sedar tentang pelanggaran hak cipta tapi tidak berbuat apa-apa dan pada Julai 2001, mahkamah mengarahkan Napster ditutup. Napster telah memberi inspirasi kepada banyak platform seperti YouTube, Netflix, iTunes, Spotify dan banyak lagi yang mengubah model perniagaan mereka kepada sistem langganan digital. Jika tidak kerana Napster kemungkinan besar, hari ini kita masih membeli CD secara fizikal dan dengan harga yang sangat mahal.